我是莎莎老师，我们今天呢又见面了。OK， 今天我要跟你们分享新的词汇。给第一个词汇就是这个字啦，陪 ，BEI 陪。Untuk sebutan B kat sini kita perlu sebut dengan berangin P E 陪 teman atau menemani陪。teman atau menemani pay. ingat bila kita sebut perkataan pay ini kita perlu naikkan nadah kita pay. Okey, pay 我 menemani saya, 我 tu saya, pay 我 bermaksud menemani saya. Kalau teman saya pergi kita sebut pay 我去pergi 陪我去 menemani saya pergi 陪我去 sana 陪我去 Kuala Lumpur 陪我去 London London 陪我去 日本 Jepun 陪我去 Singapore Singapore. Okay, 陪 perkataan 陪 bermaksud menemani. 我 saya pergi kita panggil 去 陪我去 Okay, seterusnya. Okay, 陪我 menemani saya. Okay, 3 perkataan kat belakang ni kita panggil dia 看 电影看电影看 K-A-N ke an kan. Sebut perkataan kan tu kita kena sebut dengan berangin, macam kita sebut Salman Khan, Amir Khan. Okey, kan tengok ataupun menonton kan. Dan sebenarnya wayang kita panggil dian ying. Wayang kita panggil dian ying. Kan dian ying. Menonton wayang. Pei wo kan dian ying. Pei wo kan dian ying. Menonton wayang kita panggil kan dian ying. Okey, saya ulang lagi sekali. Pei bermaksud menemani atau teman. Pei mama menemani ibu. Pei papa menemani ayah. Pei wo menemani saya. Pei lao gong menemani suami atau laki. Okey, pei wo qi tu bermaksud pergi. Pei 我去 belakang tu kita boleh letak nama tempat. 陪我去 angsana 陪我去 tamboy 陪我去 London London. OK, 陪我 menemani saya, 陪我 menemani saya 看电影 dian ying. Untuk sebutan di kat situ kita perlu sebut menggunakan huruf T ya, untuk sebutan yang lebih tepat. Kan dian ying. Pei wo kan dian ying. Menemani saya tengok wayang. Okey, seterusnya kita pergi lao gong. Perkataan yang biasa kita guna kat luar, lao gong adalah laki ataupun suami ataupun gelaran untuk suami bila di rumah. Lao gong pei wo qu kan dian ying. Apa saya cakap? Lao gong pei wo qu kan dian ying. Lao gong 陪我去看电影。 OK, 老公都说你陪都得满我都啥也啦。 OK, seterusnya 陪 bermaksud teman, 你 bermaksud awak, 陪 bermaksud teman, 你 bermaksud awak, 陪你 menemani awak. OK, nampak tak kat tengah tu kita ada perkataan SHIJIAN, 时间,
时间，时间 masu， 时间 masu， 时间 masu， 的半度没 mei 没没 bermaksud tiada， 没 ataupun 没有。Kita ada dua cara sebut untuk tiada. Satu mei, lagi satu ialah meiyo. So saya guna singkatan kat sini. Mei shi jian pei ni. Mei shi jian pei ni. Mei shi jian pei ni. Okay. Mei atau meiyo bermaksud tiada. Shi jian bermaksud masa. Pei bermaksud teman. Ni bermaksud awak. 我没时间陪你。我没时间陪你。Okay. 陪 bermaksud menemani. 我 bermaksud saya. 购物 bermaksud shopping. Boleh belah. 陪我购物。Okay, untuk sebutan G-O-U tu, kou. Kou tu kita perlu sebut dengan menekan. Kalau tak, dia jadi maksud lain. Kou, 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 kou. Kalau tak, kalau kita salah sebut, dia bermaksud anjing. Kou. Okay, kou. Okay. Pei, wo, kou, u, kou, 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 u, kou, u, membeli belah. Pei, wo.Kou u. So kat sini kita ada belajar vocab. Kou u membeli belah. Pei wo kou u. Contoh. Lao gong pei wo kou u. Apa saya cakap? Lao gong pei wo kou u. Apa saya cakap? Seterusnya. Pei awak dah tahu. Kita dah belajar. Pei ni. Awak. Cik. Dan tadi kita dah belajar. Pergi.Okey, depan tu kita tambah perkataan siapa. Sei, siapa? Sei, sei pei ni qi. Sei pei ni qi. Siapa teman awak pergi? Sei, sei bermaksud siapa. Sei pei ni, siapa teman awak? Ataupun sei pei ni qi, siapa yang menemani awak pergi? Sei pei ni qi. Sei pei ni qi.Okay, kita ulang dari awal untuk ulang kaji. Teman kita panggil pei, teman atau menemani pei. Atau pei wo, menemani saya. Qi bermaksud pergi. Pei wo qi, teman saya pergi. Ataupun pei wo kan dianying. Pei wo kan dianying.陪我看电影. Okay, tadi saya dah kupaskan. Kan dianying tu apa? Kan dianying. 陪 tu apa? 我 tu apa? 陪我看电影. 看电影. 看电影. Seterusnya. 老公陪我. 老公 tu apa? 陪 tu apa? 我 tu apa? 老公陪我. 老公陪我. Okay, seterusnya.Mei shi jian pei ni. Mei shi jian tu bermaksud apa? Pei bermaksud apa? Ni tu apa? Mei shi jian bermaksud tiada masa. Pei, pei bermaksud teman dan ni bermaksud awak. Mei shi jian pei ni. Okay, dan seterusnya.陪我购物，购物 ，G O U， 购。Ingat, bila kita sebut perkataan G O U tu, kita perlu sebut dengan menekan. 购，购物， dua-dua kita kena tekan. Kalau kita tak tekan, dia jadi 购，购tu bermaksud anjing. 购物，购物，购物。Okay, 陪我购物。Okay, so last, 谁陪你去？谁 bermaksud siapa, 陪 bermaksud teman, 你 bermaksud awak, 去 bermaksud pergi, 谁陪你去. Ok, untuk kata kunci hari ini kita fokus kepada perkataan 陪 teman, 陪 teman. So harap you all kat rumah semua ada buat practice perkataan